semua. Hari ini saya nak cerita tentang pengalaman aku saya terkunci semasa bulan puasa hari tu. Ni memang satu pengalaman yang tak boleh lupa lah. Okey, kunci mangga atau padlock ni memang satu benda yang penting kalau masuk asrama. Sebab ianya boleh elakkan risiko kecurian barang. Ada dua jenis kunci mangga ni, iaitu jenis biasa yang guna anak kunci dan jenis yang guna nombor kombinasi. Mana-mana jenis kunci mangga pun okey untuk guna di asrama. Tapi dua-dua ni pun ada risiko loker terkunci. Eh, kenapa pula? Okey, kalau guna kunci biasa yang ada anak kunci tu, kena bawalah anak kunci tu ke mana saja kita pergi. Tapi risikonya anak kunci tu mudah hilang sama ada tercicir atau tak ingat letak kat mana. Kalau anak kunci hilang, macam mana nak pukul loker? Terpaksalah minta tolong akak GPA atau warden potong mangga tu. Kunci mangga yang nombor kombinasi itu ada risiko juga. Kelebihan yang jenis nombor kombinasi ni ialah tak perlu bawa anak kunci ke mana-mana. Tapi kalau terlupa nombor kombinasi atau tersalah reset tanpa sengaja nombor kombinasi tu pun masalah besar juga. Satu hari tu kan, saya balik sekolah. Lepas tu bila nak buka loker tak boleh. Berulang kali saya masukkan nombor kombinasi 4 digit tu. Tapi tetap tak boleh buka. Hamil panik lah. Saya pasti nombor tu betul sebab dah confirm kan dengan mak saya. Mak saya yang set nombor kunci tu. Alamak, macam mana ni? Sakitlah tangan saya pusing-pusing nombor kat kunci mangga tu. Bila penat cuba buka, saya lepak dulu kat katil. Masa tu belum puasa kat tu. Lepas sehat tu cuba lagi. Tapi tetap tak boleh. Jadi terpaksalah saya minta tolong akak GPA kat floor saya tu. Akak GPA pun datang bawa pemotong besi untuk potong besi mangga saya tu. Tapi walaupun akak GPA tu sadar orangnya, tetap tak boleh potong kunci mangga saya tu. Padlock saya tu bertempas sangat besinya. Jadi terpaksalah akak GPA panggil warden lelaki untuk minta tolong potong. Sekali cuba je, terus berjaya potong padlock saya tu. Lega saya. Mesti kau nak tahu kenapa saya tak boleh buka mangga saya tu kan? Saya rasalah malam sebelum hari kejadian tu, saya ada main kunci mangga tu. Saya pusing-pusing besi bentuk U pada mangga tu dan mungkin juga terpusing nombor kombinasi tu sekali. Jadi saya tanpa sengaja sudah hisap nombor kombinasi kunci mangga tu tanpa saya sedar. Lepas tu bila balik sekolah nak buka terus tak boleh. Bila kunci mangga nombor kombinasi saya dah kena potong, kenalah saya guna kunci mangga lain. Nasib baik saya ada bawa kunci mangga ekstra yang jenis ada anak kunci tu. So, terpaksalah saya bawa anak kunci tu pula ke mana sahaja saya pergi. Risau juga takut hilang anak kunci tu. Okeylah, itu sahajalah perkongsian saya hari ini. Bye-bye!